Assalamualaikum dan salam hormat MG Flash IDC 6 petang bersama saya Arin Aspar, Berita Utama. Pasukan Pembelaan mewakili Datuk Seri Najib Tun Razak hari ini mengakhiri hujah penyelewengan 2.3 bilion ringgit dana One Malaysia Development Berhad 1MDB selepas mengemukakan keterangan 26 saksi di Mahkamah Tinggi Putrajaya Perbicaraan kes berprofil tinggi yang mendapat perhatian seluruh dunia memakan masa keseluruhan selama 293 hari dengan mendengar keterangan 50 saksi pendawaan dan 26 saksi pembelaan. Pembelaan menutup kes selepas memanggil saksi terakhir iaitu pakar forensik dokumen Tay Kam Hakim Datuk Colin Lawrence Sukirah menetapkan penghujahan didengar selama 9 hari bermula Oktober ini sebelum memutuskan sama ada bekas Perdana Menteri disabitkan kesalahan atau dibebaskan. Tarikh penghujahan ditetapkan pada 21 hingga 24 Oktober dan 27 hingga 31 Oktober manakala penghujahan difailkan pada 30 September dan hujahan balas pada 10 Oktober ini. Pada proseding itu, Peguam Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah memberitahu kes pembelaan berlangsung selama 58 hari dimulai dengan keterangan bekas Perdana Menteri pada 2 Disember tahun lalu. Ujar beliau Datuk Seri Najib dihadapkan ke mahkamah pada 20 September 2018 manakala hari pertama perbicaraan didengar pada 28 Ogos 2019. Jelasnya kes pendakwaan berlangsung selama 235 hari dan berakhir pada 30 Mei 2024 selepas mendengar keterangan 50 saksi. Menurut Tan Sri Muhammad Syafi, Mahkamah Tinggi pada 30 Oktober 2024 telah memutuskan bekas Perdana Menteri membela diri terhadap semua pertuduhan. Datuk Seri Najib didakwa atas empat pertuduhan penyelewengan 2.3 bilion ringgit dana 1MDB dan 21 tuduhan pengubahan wang haram. Bekas ahli parlimen pekan itu menghadapi empat pertuduhan menggunakan kedudukannya untuk mendapatkan suapan 2.28 bilion ringgit daripada dana 1MDB dan 21 pertuduhan pengubahan wang haram membabrikan jumlah yang sama. Beliau didakwa melakukan kesalahan itu di M Islamic Bank Berhad Bukit Ceylon antara 24 Februari 2011 dan 19 Disember 2014 manakala bagi pertuduhan pengubahan Nuharam pula antara 22 Mac 2013 dan 30 Ogos 2013 di lokasi sama. Suami Pamela Ling Yue antara individu yang disiasat berkaitan kes kehilangan wanita itu berhampiran ibu pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM di Putrajaya 9 April lalu. Ketua Polis Negara Tan Sri Razali Hussein berkata pihaknya juga sedang mengenal pasti beberapa individu yang mungkin terbabit. Jelasnya siasatan ketika ini masih belum lengkap. Menurut Tan Sri Razaluddin, beliau sendiri akan mempengerusikan mesyuarat malam ini untuk mengetahui perkembangan terkini siasatan kes itu. Katanya kes berkenaan dikenalikan ibu pejabat polis kontijen IPK Kuala Lumpur mengikut Seksyen 363 Kanun Kesiksaan kerana menculik dengan bantuan pasukan khas oleh Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman. Sebelum ini, Hari Metro melaporkan seorang pemandu e-hailing mendakwa dipaksa menekan butang complete job sebelum penumpangnya, Pamela, 42 tahun, dibawa masuk ke dalam satu daripada tiga kenderaan yang memintas mereka berhampiran ibu pejabat SPRM di Putrajaya. Insiden sekitar jam 2 petang ketika beliau dalam perjalanan menghantar wanita berkenaan dari Velocity Tower Ceras ke pejabat SPRM. Dia mendakwa kenderaan yang dipandunya dipintas dari arah depan, sisi dan belakang oleh tiga buah kereta sejurus menghampiri destinasi. Bekas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dijangka hadir semula ke Ibu Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM di Putrajaya bagi menyambung keterangan kali ke-8 esok. Menurut sumber ahli parlimen berat itu dikatakan sepatutnya hadir memberi keterangan hari ini namun ditangguhkan ke hari seterusnya. Menurut sumber, proses menyambung keterangan itu masih berlaku kerana terdapat pelbagai dokumen yang perlu disahkan beliau. Ketua Pesuruhjaya Suranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki sebelum ini dilaporkan berkata siasatan SPRM terhadap kes rasuah dan pergubahan wang haram membabitkan Datuk Seri Ismail Sabri dianggarkan baru sekitar 15 hingga 20%. Beliau berkata sesi mengambil keterangan itu dijangka disambung semula oleh pegawai penyiasat Suranjaya tidak lama lagi. Kali terakhir pemimpin veteran UMNO itu dipanggil tampil ke pejabat SPRM adalah pada 24 April lalu bagi proses soal siasat dan memberi keterangan lanjut buat kali ketujuh bagi pengisytiharan harta kepada pegawai penyiasat SPRM. Sebelum ini, beliau juga hadir ke ibu pejabat SPRM bagi membuat pengisytiharan harta kepada pegawai penyiasat. Datuk Seri Ismail Sabri berdepan siasatan berhubung isu rasuah dan pengubahan wang haram membabitkan perbelanjaan serta perolehan dana untuk promosi serta publicity program yang dijalankan kerajaan. Dakwaan salah laku itu dibuat ketika tempoh perkhidmatan beliau dari Ogos 2021 hingga November 2022. Seorang penceramah bebas sempat melakukan azan ketika kawasan perkampungan yang didiaminya terbakar di Tawau Sabah sebelum rebah dan meninggal dunia akibat sesak nafas. Ketika kejadian kira-kira jam 3 pagi tadi, pengerusi Masjid Batu Rahman di Kampung Baru Batu 2 itu yang juga guru agama dan imam Ahmad Abdul Malik 60 tahun sedang tidur dan dikejutkan dengan kejadian. Ketika itu, beliau bersama isteri dan seorang anak perempuannya di rumah berkenaan. Menurut saksi ketika api sedang marak memusnahkan tiga rumah bersebelahan, Allahyarham dilihat sempat melaungkan azan sebelum beliau rebah dan kemudian dibawa ke hospital. Bagaimanapun, dia kemudian disahkan meninggal dunia. Sementara itu, Ketua Balai Bomba dan Penyelamat BBP Tawau, Jimmy Shin Ujin berkata pihaknya menerima panggilan kira-kira jam 3.17 pagi sebelum sepasukan 25 anggota dikejarkan ke lokasi yang tiba 10 minit kemudian. Katanya tiga buah rumah terbakar sepenuhnya dan operasi terkawal pada jam 4.04 minit pagi. Seorang ahli perniagaan dihadapkan di Mahkamah Sesyen Johor Bahru hari ini atas tiga pertuduhan mengedar dan memiliki dadah lebih 10.1 kg di tepi jalan di sebuah taman di Keluang bulan lalu. Yen Wei Zhen, 34 tahun, mengangguk faham selepas semua pertuduhan dibacakan dalam bahasa Mandarin di hadapan Hakim Muhammad Khalid Abdul Karim. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan memandangkan kes berkenaan di bawah bidang kuasa mahkamah tinggi. Mengikut kertas pertuduhan, tertuduh didapati mengedar dadah berbahaya jenis serbuk 34 metafetamin MDMA seberat 9,909.70 gram. Perbuatan itu dilakukan pada 23 April lalu pada pukul 2.45 petang di tepi jalan Taman Mengkibol di Keluang. Pendawaan dikemukakan mengikut Seksyen 39B Kurungan 1 Kurungan Akta Dada Berbahaya 1952 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 39B Kurungan 2 Akta sama yang memperuntukkan hukuman mati atau penjara seumur hidup dan hendaklah jika tidak dikenakan hukuman mati disebat tidak kurang daripada 12 kali. Dalam prosiding mahkamah sama, Yin Wei turut berdepan dua lagi pertuduhan memiliki dadah berbahaya jenis ketamin seberat 185.80 gram dan naimitazipam seberat 78.30 gram di lokasi, masa dan tarikh yang sama. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 12 Kurungan 2 Akta Dadah Berbahaya 1952 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 12 Kurungan 3 Akta Sama yang memperuntukkan denda tidak lebih RM100,000 atau penjara tidak lebih 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Siti Fatimah Mamu manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Mahkamah menetapkan 7 Julai ini sebagai tarikh sebutan semula kes bagi mendapatkan laporan kimia. Seorang lelaki warga emas dihadapkan di Mahkamah Sesyen Butterworth Pulau Pinang hari ini atas pertuduhan membunuh rakan pada April lalu. Tiada pengakuan direkodkan tertuduh Yi Fat Xiong, 70 tahun, sebaliknya dia hanya mengangguk faham sejurus pertuduhan dibacakan terhadapnya oleh jurubahasa dalam bahasa Mandarin di hadapan Hakim Nur Azza Kasran. Tertuduh didakwa melakukan perbuatan bunuh sehingga menyebabkan kematian Lu Ah Tiong berusia 63 tahun. Kesalahan itu didakwa dilakukan di sebuah pondok rehat di Jalan Kolam Ceruk dan Kolam Ceruk. Lelaki orang kurang upaya OKU Lembam didakwa membunuh seorang peminta sedekah dalam satu proseding tertutup yang dijalankan di Hospital Shah Alam HSAS di Shah Alam Selangor. Pertuduhan terhadap Muhammad Fauzan Adib Abdul Aziz dibacakan di hadapan penolong pendaftar Mahkamah Shah Alam Miss Lia Muhammad Aris sekitar jam 10.22 pagi tadi. Tertuduh hanya mengangguk faham namun tiada pengakuan direkodkan memandangkan kes itu berada di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Pendakwaan dikenalikan Timbalan Pendakwa Raya Alia Anissa Khairus Masnan manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Shah Alam, Assistant Commissioner Muhammad Iqbal Ibrahim berkata, proseding itu dijalankan secara tertutup di wad pemerhatian HSAS berikutan Fauzan masih menerima rawatan akibat penyakit sawan dialaminya. Katanya lelaki itu didakwa mengikut seksyen 302 kanun keseksaan yang membawa hukuman mati atau penjara minimum 30 tahun dan maksimum 40 tahun jika sabit kesalahan. Kes akan disebut semula pada 9 Jun depan di Mahkamah Majistret Shah Alam. Terdahulu media melaporkan seorang lelaki berusia 40 tahun maut ditikam bertubi-tubi dalam satu insiden berdarah di hadapan sebuah bank di Seksyen 18 pada 24 April lalu dipercayai berpunca daripada pertelingkahan berkaitan kawasan meminta sedekah. Mangsa yang dikatakan pernah terlibat dalam kemalangan jalan raya dan memakai besi pada kaki dilaporkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Dua lelaki disyaki pencuri kabel nekat memecut trak pikap ketika dikejar peronda polis. Berempuh palang Plaza Tol Aikero menuju ke Johor Bahru sebelum berpatah balik menuju ke Kuala Lumpur secara melawan arus. Kejadian berlaku jam 4.30 pagi. Suspek yang juga pemandu berusia 29 tahun ditahan kira-kira sejam kemudian manakala rakannya berjaya melarikan diri dengan menyeberang leburaya. Ketua Polis Melaka Datuk Zulhairi Muhta berkata sebelum itu anggota peronda bahagian pencegahan jenayah dan keselamatan komuniti ibu pejabat polis daerah IPD Melaka Tengah mengesan kenderaan suspek berlega-lega dalam keadaan mencurigakan di Taman Teknologi Cheng. Menurutnya semasa polis menghampiri kenderaan itu pemandunya melarikan diri dengan memecut ke lebuh alu gajah Melaka Tengah Jasin TMJ Cheng. Drama kerja mengejar melalui jalan kerubung, paya rumput, durian tunggal dan sehingga Plaza Tol Air keruk. Katanya untuk melepaskan diri pemandu terbabit terus melanggar palang pada Plaza Tol dan memandu menghala ke Johor Bahru sebelum menukar arah dengan memandu secara melawan arus ke Kuala Lumpur selepas membuat pusingan U di susu masuk dari Johor. Ketika itu katanya kenderaan suspek yang menggunakan nombor pendaftaran palsu turut merempuh tiga kereta dan sebuah lori di lebur raya berkenaan namun tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Datuk Zuhairi berkata susulan itu tindakan op tutup dilakukan dengan bantuan pasukan peronda IPD Alu Gajah dan berjaya menahan suspek di kilometer 216.8 arah utara pada jam 5.30 pagi. Menurutnya hasil pemeriksaan polis mendapati lelaki terbabit berasal dari Teluk Intan Perak dan semakan mendapati suspek mempunyai 14 rekod jenayah serta 6 rekod dadah lampau dan kini direman 4 hari bagi membantu siasatan. Beliau berkata kes disiasat mengikut seksyen 186 dan 279 Kanun Keseksaan, seksyen 29(1) Akta Kesalahan Kecil 1955 dan seksyen 42(1) Akta Pengangkutan Jalan 1987. Jelas beliau usaha mengesan seorang lelaki suspek yang meloloskan diri sedang giat dijalankan. harga telur ayam dijangka meningkat sehingga 3 sen sebiji apabila subsidi kerajaan ditamatkan sepenuhnya bermula 1 Ogos ini sekiranya kos pengeluaran kekal sekitar 38 sen sebiji. Timbalan Presiden Persekutuan Persatuan Persatuan Pertanak Malaysia FLFAM Lee Yun -Yu berkata lebih 100 pengusaha ladang ternakan di seluruh negara yang menghasilkan antara 33 hingga 35 juta biji telur sehari berdepan dengan kehilangan subsidi 5 sen sebiji yang diberikan sejak 1 Mei hingga 31 Julai ini. Katanya sekiranya kos pengeluaran menurun kepada 30 sen sebiji harga pasaran telur pada 1 Ogos berkemungkinan jauh lebih rendah iaitu sekitar 32 hingga 33 sen sebiji. Ketika ini harga kawalan telur ditetapkan pada 42 sen untuk grade A, 40 sen grade B dan 38 sen grade C manakala kos pengeluaran berada antara 38 hingga 42 sen sebiji. Kadang kala uh, macam jumi ladang ayam dia makan dedak yang sama tapi dia dia kasih telur yang kurang. So harga kawalan sekarang 36 34 32 ABC. So average ah uh, kita dapat 32 sen saja sepiji telur. Hmm. So memang memang dia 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 rendah dari kos kita lah. So Amin. kalau bulan Ogos, kalau bulan Ogos, kalau pasaran boleh memberikan kita naik harga, memang kita naik harga sampai kos kita. Tapi kita bukan untung kos 38, kita naik sampai 48 sen. Eh, lah bukan macam tu. Katanya peningkatan harga telur bergantung kepada kos bahan mentah import seperti dedak kacang soya dan jagung namun harga tetap ditentukan oleh formula Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan KPKM serta Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sari Hidup KPDN. Pada 30 April, KPKM mengumumkan perberhentian sepenuhnya subsidi telur ayam bermula 1 Ogos selepas kadar subsidi dikurangkan kepada 5 sen sebiji pada 1 Mei. Yun berkata pihak industri terutama di Melaka yang menghasilkan 11 juta biji telur sehari komited untuk mengurangkan beban rakyat dengan meningkatkan bekalan telur grade C dan D untuk golongan B40 melalui saluran seperti Agung Madani dan jualan ramak. Jelasnya kerjasama dengan kerajaan akan diteruskan bagi memastikan bekalan dan harga telur stabil. Lima orang dikenakan kompaun oleh Majlis Bandaraya Pulau Pinang MBPP kerana sengaja memberi makanan kepada murung merpati di tempat awam. Dalam kenyataannya ia dibuat mengikut Seksyen 47-1 Akta Jalan Parit dan Penggunaan 1974 yang memperuntukkan kompaun RM250 bagi setiap kesalahan. Jelasnya hebahan eh dan pendidikan awam sudah dilaksanakan oleh pihak MBPP tetapi masih ada individu yang tidak mengindahkan nasihat berkenaan. Tegasnya sesiapa yang masih ingkar boleh dikenakan tindakan mahkamah sekiranya masih ingkar atau tidak membayar kompaun bagi kesalahan terbabi. Mengulas lanjut MBPP berkata statistik pada April lalu merekodkan sebanyak 818 ekor merpati Berjaya ditangkap dalam operasi kawalan populasi merpati berjadual di seluruh lokasi Panas. Serentak dalam pelaksanaan operasi itu MBPP melalui Jabatan Kesihatan Persekitaran juga berjaya memusnahkan sebanyak 36 ekor burung gagak pada April lalu. Berita itu mengakhiri MG Flash hari ini kekal setia bersama Malaysia KZ untuk perkembangan berita terkini hanya di platform media sosial kami Instagram, Facebook, X, TikTok dan YouTube. Saya Rina Aspar. Assalamualaikum dan salam hormat.